35 pesara hakim termasuk bekas Presiden Mahkamah Rayuan dan bekas Hakim Besar Malaya mengemukakan saman terhadap kerajaan dan 3 yang lain. Ia berhubung kegagalan menetapkan kenaikan pensyen dan faedah yang diterima mereka sejak tahun 2015. Individu dimaksudkan termasuk bekas Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Alauddin Muhammad Sharif, bekas Hakim Besar Malaya Tan Sri Norma Yaakob, bekas Hakim Mahkamah Rayuan dan bekas Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Muhammad Arif Mad Yunus dan bekas Besar Hakim Besar Malaya Tan Sri Haidar Muhammad Nur dan juga 7 balu serta tanggungan. Selaku plaintif, mereka memfailkan saman pemula itu minggu lalu di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Kerajaan, Perdana Menteri, Jemaah Menteri dan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam dinamakan sebagai defendant pertama hingga keempat.